Kinabalu bertangga peti, ambil kumala di mulut naga. Anyaman kraft menawan hati, mari berguru bersama-sama. Tak lapuk dek zaman, tak lekang dek panas, begitulah perumpamaan yang diberikan. Anyaman ialah milik masyarakat Melayu yang masih dikagumi dan digemari sehingga hari ini. Kegiatan seni anyaman ini telah bermula sejak zaman dahulu lagi. Ini boleh dilihat pada rumah-rumah masyarakat zaman dahulu, di mana dinding rumah mereka dianyam dengan buluh dan kehalusan seni anyaman itu masih bertahan sehingga ke hari ini. Rumah yang berdinding dan beratap nipah tidak panas kerana lapisan daun nipah yang tebal menebat pengaliran haba. Anyaman Melayu empunya cerita, dianyam bersilang jadinya serumpun. Rotan, akar, pandan, mengkuang, semuanya berguna. Asal mulanya dari sang rimbun. Anyaman bermaksud proses menyilang bahan-bahan daripada tumbuh-tumbuhan untuk dijadikan satu rumpun yang kuat dan boleh digunakan dalam kehidupan seharian. Antara bahan-bahan yang boleh digunakan untuk membuat anyaman adalah seperti rotan, lidi, akar, buluh, daun pandan dan daun mengkuang. Seri tumpang Pulau Kuraman, ambil sagu simpan di peti. Sejarah dahulu dilupa jangan, anyaman Melayu kekal abadi. Anyaman merupakan seni tradisi yang tiada pengaruh luar. Sejarah anyaman adalah sama dengan sejarah perkembangan tembikar yang bermula sejak zaman Neolitik lagi. Pada zaman dahulu, aktiviti anyaman dilakukan oleh kaum wanita untuk mengisi masa lapang dan bukan sebagai mata pencarian utama. Seseorang wanita dianggap tidak mempunyai sifat kewanitaan yang sempurna jika tidak mahir dalam seni anyaman. Seni anyaman dipercayai bermula dan berkembang tanpa menerima pengaruh luar. Penggunaan tali, akar dan rotan merupakan asas pertama dalam penciptaan kraf tangan anyaman yang telah menjadi usaha tradisi sejak berabad-abad lalu. Bahan-bahan asas tumbuhan ini tumbuh meliar di hutan-hutan, paya-paya, kampung-kampung dan di kawasan sekitar pasir pantai. Pelbagai rupa bentuk kraf tangan dapat dihasilkan melalui proses dan teknik anyaman dari jenis tumbuhan pandanus, iaitu pandan dan mengkuang. Bentuk-bentuk anyaman dibuat didasarkan kepada fungsinya. Misalnya, bagi masyarakat petani atau nelayan, kerja-kerja anyaman dibentuk menjadi bakul, topi, tudung saji, tikar dan aneka rupa bentuk yang digunakan sehari-harian. Selain daripada tumbuhan jenis pandanus, bahan asas yang lain yang sering digunakan ialah daripada tumbuhan bertam, jenis palma, Angesonatritis dan nipah. Berdasarkan bahan dan rupa bentuk anyaman yang dihasilkan, seni anyaman ini merupakan daya cipta dari kelompok masyarakat luar istana yang lebih mengutamakan nilai gunaannya. Walau bagaimanapun, pada sekitar tahun 1756 hingga 1794 telah terdapat penggunaan tikar raja yang diperbuat daripada rotan tawar dan anyaman daripada bemban. Di sesetengah tempat kelarai dimaksudkan kepada anyaman yang diperbuat daripada buluh dan digunakan sebagai dinding atau penyekat ruang rumah. Sementara di sesetengah tempat lain, anyaman seperti ini dibuat daripada bahan bertam yang disebut sebagai tupas. Ciptaan kelarai atau tupas lebih kukuh, tegas dan kasar bersesuaian dengan fungsinya sebagai penyekat ruang. Tiada bukti yang jelas untuk menetapkan tarikh bermulanya penciptaan kelarai. Melalui kajian yang dibuat, dapat dikatakan bahawa
penciptaan kelarai dalam anyaman merupakan satu pelakuan yang telah lama berlaku. Sehingga kini terdapat negeri-negeri yang aktif menjalankan kegiatan anyaman ini seperti Negeri Perlis, Kedah, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Pahang, Melaka, Sabah dan Sarawak. Siapakah tokoh kraf anyaman? Tokoh-tokoh anyaman ialah 1. Puan Hajah Aminah Ahmad, dilahirkan pada tahun 1928 di Tanjung Keling, Melaka. Mula terlibat sejak berumur 12 tahun, pembuat anyaman rombong yang terkenal di kawasan Melaka. Mahir mempelbagaikan anyaman dalam bentuk-bentuk kraf yang lain. Hasil anyamannya inovatif dan berkualiti tinggi. Dianugerahkan tokoh adi guru kraf oleh PKKM terhadap jasa murninya pada tahun 1988. Encik Ishak bin Kasim dari syarikat Kraf Rotan. Ishak sering menggunakan dan mengubah reka bentuk sedia ada dan menambah reka corak yang berunsurkan motif flora dan fauna, bentuk geometri, bentuk-bentuk bijirin dan kekacang serta bentuk bahagian kediaman seperti bumbung rumah dan sebagainya untuk disesuaikan dengan bentuk produk kraf mengikut kehendak dan citarasa pelanggan. Karya atau reka cipta yang dihasilkan beliau sering dijadikan cenderamata tetamu kehormat luar dan dalam negara dan dibeli oleh pihak Diraja Pahang. Produk tersebut dipromosikan di London sekitar tahun 2008. Beliau sering membuat barang contoh prototipe R&D kraf tangan dari tahun 1986 sehingga kini. Selain itu, beliau turut mendapat tempahan membuat produk VIP seperti bakul berkat, pelbagai bentuk dan saiz. Malahan, beliau turut mendapat tempahan bakul berkat daripada Badan Amal dan Kebajikan Tenaga Isteri-Isteri ataupun Bakti untuk cenderamata sukan sekitar tahun 2006. Hasil kerja tangan beliau telah mendapat perhatian daripada Kerajaan Malaysia apabila menerima tempahan produk bakul berkat untuk dipamerkan sempena promosi kraf Malaysia di Gedung Membeli Belah Harrods, London pada tahun 2009. Ketiga, Hajah Kulsum binti Abdullah. Puan Hajah Kulsum binti Abdullah adalah seorang yang pakar dalam menghasilkan anyaman pandan dan mengkuang di Kuala Terengganu. Beliau dilahirkan pada 20 Mac 1954 di Cendering, Kuala Terengganu. Beliau telah dianugerahkan sebagai adik guru kraf anyaman pada tahun 2018. Puan Hajah Kulsum binti Abdullah merupakan salah seorang usahawan kraf anyaman yang mahir dan masih aktif dalam perusahaan kraf yang dijalankan. Produk anyaman keluaran Puan Kulsum sering mendapat tempahan sama ada daripada pihak perseorangan atau organisasi. Beliau pernah mendapat tempahan bagi membuat tikar pandan halus yang berharga dari RM250 sehingga RM1,500 daripada para pelanggan beliau. Ketelitian beliau dalam menghasilkan produk anyaman sangat dikagumi oleh ramai pembuat anyaman pandan dan mengkuang. Sigup Cina, tembakau Cina, asapnya mari berbunga-bunga. Pandang sini, cikgu cerita, inilah dia bahan diguna. Tak kenal maka tak cinta. Murid-murid, mari kita berkenalan dengan alatan yang digunakan dalam anyaman. Parang, penyisit, pisau, pelurut, jangka untuk daun mengkuang dan pandan. Buluh muda mudah dilentur buat ampaian penyidai jala. Semangat juang belum luntur. Seni anyaman jangan dilupa. Seterusnya, murid-murid, mari kita mempelajari proses penyediaan mengkuang atau pandan. Satu, proses dimulakan dengan memilih daun. Daun perlu dikerat pada waktu pagi atau petang untuk mengelakkan daun mengkuang akan layu. Daun yang berusia 2 tahun atau lebih dipotong dan dikerat sama panjang
mengikut sukatan yang diperlukan serta disusun mengikut rangkap. 2. Melayur. Daun dilayur di atas bara api sehingga menjadi warna daun kekuningan supaya lembut dan tahan lama serta tidak mudah patah. Proses menjangka akan menjadi lebih mudah apabila daun tersebut menjadi lembut. 3. Menjangka. Daun yang telah dilayur hendaklah dibuang duri empulur di tengah. Manakala duri di kiri kanan juga hendaklah dibuang, dijangka dengan menggunakan alat penjangka. Tujuan menjangka ialah untuk mendapat beberapa lembaran yang lebih kecil dan seragam. 4. Melurut atau larik. Seterusnya, proses melurut daun akan dilakukan. Ini bertujuan untuk meluruskan daun bagi mengelakkan ianya bergulung-gulung apabila kerja-kerja menganyam dilakukan. 5. Merendam. Daun mengkuang diikat dan direndam selama 3 hari, 3 malam dengan air. Air perlu ditukar 2 kali sehari untuk mengelakkan bau masam. Proses rendaman ini bertujuan untuk melunturkan warna hijau menjadi putih apabila ianya menjalani proses pengeringan. Proses merendam ini juga boleh dilakukan di dalam air sungai, di tali air bendang atau anak-anak sungai yang boleh menenggelamkan daun tadi. Kebiasaannya, rendaman daun dilakukan dalam tempayan yang diisi air dan ditukar pada hari kedua rendaman. 6. Menjemur. Daun yang telah cukup rendaman dibuka, ikatan dan dijemur secara menghurai antara daun hingga kering. Kebiasaannya, cuaca panas diperlukan untuk memutihkan daun-daun mengkuang ini. Jika tidak cukup panas, warna daun akan kekuningan dan tidak begitu putih. 7. Mewarna. Terdapat dua cara untuk mewarna, iaitu cara tradisional atau moden. Cara tradisional ialah menggunakan air kunyit untuk warna kuning, kesumba India untuk warna jingga, buah mengkudu untuk warna biru dan arang untuk warna hitam. Cara moden pula ialah dengan menggunakan dye, sejenis warna tepung pelbagai warna. Tempurung hanyut berkipas-kipas, santapan raja dari kayangan. Ilmu anyaman jangan dilepas, mari diintai di hujung halaman. Teknik dan proses menganyam dimulai dengan 1. Lagang. Lagang dikenali sebagai proses menaja. Lagang ialah tulang sesuatu ciptaan anyaman. Ukuran panjang tikar bergantung kepada ukuran lagangnya. Setiap bilah daun berbentuk seperti huruf V di tengahnya, iaitu tempat anyaman bermula. 2. Menganyam. Proses menganyam dimulakan dari bahagian tengah. Proses ini dilakukan di tengah atau badan sesuatu anyaman. Daun diselang-seli secara menegak dan melintang dengan sehelai di atas dan sehelai lagi di bawah. Dan yang terakhir ialah anyaman sudut, iaitu anyaman yang disebut juga sebagai anyaman bucu. Proses ini hanya dilakukan pada anyaman berbentuk arca atau 3 dimensi. 3. Pepeh atau lepih. Dikenali sebagai anyaman mati pada tepi tikar untuk mengakhiri kerja anyaman. 4. Sisip. Proses mengelakkan anyaman daripada terburai. Alat penyisip biasanya diperbuat daripada buluh. Hujung lebihan daun direncongkan untuk memudahkan kerja sisipan. 5. Kerat. Pisau kecil yang tajam digunakan dalam proses ini. Lebihan atau baki bilah anyaman dipotong supaya hasil kelihatan lebih kemas dan menarik. Zaman dahulu menganyam tikar, sunyi menyepi desa terpinggir. Seni anyaman haruslah diajar, jangan tinggal sebutan di bibir.
Untuk mendapatkan corak anyaman yang menarik, kelarai anyaman digunakan. Mari kita lihat beberapa kelarai anyaman yang biasa digunakan dalam menghasilkan anyaman yang cantik dan menarik. Antaranya ialah kelarai tulang belut, kelarai siku keluang, kelarai tapak anjing, kelarai madu manis, kelarai bunga api, kelarai bunga Cina, kelarai bunga memplas, kelarai kepala gajah. Sarang bubut di dalam bunga, dijolok mari sama pungkahnya. Pelbagai anyaman, pelbagai rupanya, sudah dijolok orang empunya. Sekarang mari kita kenali apakah jenis-jenis anyaman, bahan dan hasilnya. Jenis anyaman ialah anyaman mengkuang. Bahan ialah daun mengkuang. Hasil anyaman ialah tikar, tudung saji, bekas pakaian dan lain-lain. Jenis anyaman ialah anyaman pandan. Bahan ialah daun pandan duri. Hasil anyaman ialah tikar sembahyang dan hiasan dinding. Jenis anyaman ialah anyaman buluh. Bahan ialah jenis-jenis buluh yang sesuai. Hasil anyaman ialah bakul, bekas pakaian, niru, beg dan lain-lain. Jenis anyaman ialah anyaman rotan. Bahan ialah rotan yang telah diproses. Hasil anyaman ialah bakul, bekas pakaian, tempat buaian anak dan lain-lain. Jenis anyaman ialah anyaman lidi. Bahan ialah lidi kelapa. Hasil anyaman ialah lekar, bekas buah, bekas telur. Jenis anyaman ialah anyaman ribu-ribu. Bahan ialah paku pakis ribu-ribu. Hasil anyaman ialah tempat tembakau, bakul, bekas sirih terbus, bekas serbaguna dan lain-lain. Tanjung Aru airnya biru. Tempatlah budak bercuci muka. Marilah kita sama berguru dapatkan emas bantal suasa. Murid-murid, setelah kita mengenali jenis-jenis anyaman, cikgu memilih anyaman rotan untuk aktiviti kita pada hari ini. Sebelum itu, mari kita lihat alat dan bahan yang digunakan. Dari segi bahan-bahan utama ialah rotan. Rotan merupakan bahan utama untuk membuat bakul. Terdapat pelbagai jenis rotan yang boleh digunakan untuk dijadikan bakul. Di antaranya ialah rotan sega. Terdapat juga rotan yang lain yang telah dibentuk seperti rotan isi atau dikenali sebagai rotan pulur, rotan kulit dan rotan ikat tanpa kulit. Bilah-bilah rotan ini akan diwarnakan mengikut corak-corak bakul yang dikehendaki. Jalinan warna yang digabungkan akan menghasilkan bentuk bakul yang begitu menarik. Bahan dan peralatan perlu disediakan sebelum kerja-kerja pembuatan bakul dimulakan. Di antara bahan yang digunakan adalah seperti berikut. Rotan pulur 2 mm digunakan untuk membentuk jalinan di permukaan bakul. Rotan pulur 3 mm digunakan untuk dijadikan asas tiang atau rangka bakul. Rotan sega digunakan untuk pembentukan bingkai dan tangkai. Dari segi alatan pula, anyaman rotan menggunakan gunting besi, ragum atau pelayar untuk menggunting rotan, penyucuk ais untuk menyisip rotan, penyembur air untuk melembutkan rotan, pita pengukur untuk mengukur saiz anyaman, blowtorch untuk mengemaskan permukaan hasil anyaman, penukul dan paku kecil untuk memudahkan kerja permulaan anyaman tapak, pelurut untuk meluruskan rotan, pisau raut untuk meraut rotan dan sekeping papan untuk alas membentuk tapak. Selasih tumbuh lebat di pagar, orang laut menghampar joran. Wahai bonda, silalah ajar cara menganyam hamparan rotan. Sekarang, mari kita belajar menganyam. Anyaman yang akan kita pelajari ialah anyaman bakul rotan.
Untuk demonstrasi anyaman bakor rotan, murid-murid akan bersama Perbadanan Kemajuan Kraftangan Malaysia, Cawangan Negeri Sembilan. Sekarang, mari kita belajar menganyam. Anyaman yang kita akan pelajari ialah bakul cendera hati. Sebelum proses menganyam dimulakan, kita akan menyediakan bahan dan peralatan yang diperlukan. Bahan rotan yang digunakan ialah rotan pulur bersaiz 2 mm, manakala peralatan ialah gunting rotan anyaman, tali pengukur, penyembur air, masking tape dan pelayan muncung tirus untuk penyepit rotan. Proses menganyam bakul rotan ada 4 peringkat yang mesti dilakukan, iaitu tapak bakul, badan bakul, tangkai bakul dan kemasiapan bakul. Kita mulakan dengan proses pertama, iaitu tapak bakul. Rotan direndam terlebih dahulu di dalam air untuk tujuan melembutkannya sebelum proses menganyam bermula. Cara-cara menganyam bakul dimulai dengan menganyam tapak bakul. Bermula dengan pemotongan tiang rotan anyaman yang bersaiz 2 mm dengan panjangnya 30 inci sebanyak 14 batang. Tiang rotan yang telah dipotong sebentar tadi akan disusunkan dalam bentuk palang, bahagian atas 7 batang, manakala bahagian bawah menggunakan 7 batang bersamaan. Teknik tapak yang akan digunakan ialah teknik tapak bulat genap. Teknik yang digunakan menggunakan sehelai rotan penganyam sebagai permulaan dengan meletakkan bahagian hujung rotan penganyam di bahagian atas tiang palang yang disusun. Pusingkan ke bawah dan diselang-selikan di antara 4 tiang tersebut sebanyak 2 kali pusingan. Kemudian, ceraikan tiang anyaman kepada 2 helai dan tambah 1 helai lagi rotan penganyam dan selang-selikan mengikut aturan. Teruskan menganyam sehingga mencapai ukuran tapak yang dikehendaki. Setelah mencapai ukuran 4 inci, kemudian buat anyaman pintal 2 sebanyak 1 kali pusingan. Ambil sehelai rotan penganyam, kemudian bahagikan kepada 2. Guna bahagian tengah rotan tersebut, masukkan ke atas tiang anyaman, kemudian pintalkan. Pembentukan anyaman selari dilakukan dengan teknik pintal arah sehala berturut-turut akan menghasilkan anyaman 2 selari. Peringkat kedua, badan bakul. Naikkan tiang anyaman tersebut dengan melengkungkan ke atas ataupun guna penyepit rotan. Teruskan menganyam dengan menggunakan teknik anyam pintal 2 sebanyak 5 kali pusingan. Setelah itu, anyam bakul tersebut menggunakan rotan berwarna. Jalinkan anyaman tersebut sehingga 2 inci tinggi. Teknik anyaman yang digunakan ialah teknik anyaman jalin 1. Anyaman ini dibentuk dengan membuat gerakan rotan secara selang-seli ke atas tiang anyaman dengan melangkau 1 tiang bagi setiap rotan anyaman. Pembentukan jalinan anyaman perlu dikawal supaya anyaman kemas dan tiang anyaman lurus.
Pastikan potongan dan sambungan rotan berada di dalam bakul. Setelah mencapai ukuran yang dikehendaki 3 inci, rotan penganyam akan dimatikan dengan menggunakan anyaman pintal 2. Ambil sehelai rotan penganyam, kemudian bahagikan kepada 2. Guna bahagian tengah rotan tersebut, masukkan ke atas tiang anyaman, kemudian pintalkan sebanyak 4 kali pusingan. Pembentukan anyaman selari dilakukan dengan teknik pintal arah sehala berturut-turut akan menghasilkan anyaman 2 selari. Peringkat ketiga, tangkai bakul. Untuk tangkai bakul, baki tiang rotan anyaman akan dijadikan sebagai tangkai bakul. Tiang rotan tersebut akan dibahagikan kepada 2 bahagian. Tujuh batang akan diikat pada bahagian kiri, manakala 7 batang pula diikat pada bahagian kanan menggunakan pita pelekat sebelum kedua-dua bahagian akan digabungkan. Tinggi bakul dengan tangkai sekali ialah 7 inci. Bentukkan dan gabungkan tiang rotan anyaman tersebut, kemudian lilitkan tiang dengan menggunakan rotan penganyam yang lembut. Proses kemasiapan bakul. Bakul yang telah siap akan diperkemaskan lagi dengan memotong lebihan rotan anyaman. Selamat mencuba! Bagaimana murid-murid? Mudahkan membuat anyaman rotan? Belum cuba, belum tahu. Cikgu percaya murid-murid semua lebih kreatif dan berinovatif. Cikgu harap murid-murid akan cuba membuat dan menghasilkan anyaman rotan yang lebih cantik dan menarik. Seri Rama memanah lontar, lontar dipanah ke mana hala. Tamat sudah ilmu dihantar. Cikgu kini hendak bertanya. Pada pendapat kamu, kenapakah anyaman sangat terkenal? Apakah yang kita perlu lakukan agar kraft tradisional ini tidak pupus? Apakah yang akan kamu lakukan sekiranya kamu diberi peluang untuk mempromosi hasil anyaman di luar negara? Soalan yang cikgu beri tadi, murid-murid boleh berbincang dengan rakan-rakan dan guru-guru di sekolah. Sebelum cikgu mengakhiri pembelajaran kita hari ini, mari kita lihat beberapa contoh anyaman rotan yang cantik dan menarik dengan pelbagai fungsi dan kegunaannya. Rumah ini tiang 10, mariku diri di atas duri. Hari ini kita bersungguh melihat hasil tangan sendiri. Cikgu harap murid-murid dapat mempelajari tajuk ini dengan baik dan semoga kita semua dapat terus mewarisi hasil kraft seni anyaman ini. Sehingga kita berjumpa lagi.